Jabatan Immigration menahan 15 keluarga termasuk seorang wanita warga Bangladesh yang mendalangi sedikit pemalsuan dokumen. Serbuan di sebuah rumah di Sri Kembangan dekat Serdang kira-kira jam 10.30 malam tadi, hasil maklumat dirisikan sejak sebulan lalu. Ketua Pengarah Immigration Datuk Seri Mustafar Ali berkata, seorang kanak-kanak perempuan berusia 3 tahun yang berada di kediaman itu dipercayai anak kepada suspek wanita turut ditahan. Beliau berkata, pihaknya merampas pelbagai peralatan digunakan untuk menghasilkan dokumen palsu, iaitu 2 set komputer, mesin pencetak kad dan mesin laminate. MC boleh ambil dia. MC boleh ambil dia. MC. Kebetulan kamu nak kasih.